بسم الله الرحمن الرحيم تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب Tulijul laila fil nahar wa tulijul nahar fil lail Allah masukkan malam ke dalam siang dan masukkan siang dalam malam bahasa Qurannya dia kata dia masuk siang dalam malam maka jadi gelap tapi dia ni masuk pula malam tu ke dalam siang jadi cerah pula kedua-dua ini seolah-olahnya bertarung begile, begile menang, begile kalah. Sekali kalah, sekali menang. Inilah suasana yang seimbang. Al harbu sijal baina sijar yaumul lana wa yaumun alaina. Peperangan itu bergilir ganti. Satu hari untuk kita, satu hari untuk dia. Ini seimbang namanya. Kalau asyik kita saja yang menangnya, bila berunding dengan orang mau kita saja yang menang, tak mau kita kalah, tidak seimbang. So, ya, dunia tidak selamat, selalu menang. Maulah jadi seperti malam dan siang. Tu lijun wa tu Malam kalah, kalah, sekali dia kalah, sekali dia menang. Oleh sebab itu, bagi 24 jam. Bagi 24 jam, 12 jam. Bagi setengah kawasan. Ada kawasan juga yang panjang malam, panjang siang. Panjang malam daripada siang. Oh, boleh jadi pulaknya. Ada pulaknya yang sebaliknya. Bagian bagi bagi selama bulan yang ni dia bagi dia bagi dalam tempoh 24 jam adil sebenarnya padanya ada tawazun tawazun seimbang seimbang di antara malam dan siang perbuktan kuasa juga seharusnya begitu perbuktan kuasa mau sentiasanya menang di sana ada kelemahan mak mengerti salah bagaimana anda mengerti menang tulijul lailatin nahari wa tulijun nahara fil lail wa tukhrijul hayya minal mayyit dan engkau juga yang berpuasa ni sambungan kepada malikul mulki lagi sambungannya tu liju tukhrijul hayya minal mayyit engkau keluarkan yang hidup daripada yang mati dan engkau keluar pula yang mati daripada yang hidup ada dua tafsiran Tafsiran pertama hissi yang tafsirannya kedua maknawi. Tafsiran yang pertama yang yang boleh kita nampak nampak dan dengan dengan mata kepala dan tafsiran yang kedua pula yang kita boleh nampak dengan mata hati. Engkau keluarkan yang hidup daripada orang yang mati, yang hidup ni hidup dengan iman. Mati mati daripada iman. Ramai ataupun ada kesnya berlaku seorang bapa bapa yang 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 tidak tidak beriman, fasik fasik, pakai minum, pakai botol, pakai macam-macam lagi tapi melahirkan anak yang salih Daripada bapa yang mati iman boleh lahir seorang anak yang baik, baik, alim, ya, biasa. Ya Ini tafsiran yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhrijul hayya minal mayyit. Dia boleh keluarkan yang hidup daripada yang mati. Yang yang beriman, beriman, alim, beribadat daripada daripada sulbi, daripada keluarga yang tidak baik. Tuhan berkuasa. Tuhan berkuasa. Mengapa dia bakit Tuhan berkuasa? Kerana bahaya Soal iman ini, soal iman ini Sukar untuk dibentuk Kadang-kadang sebaliknya Bapaknya baik, maknya baik, keluarganya baik Anaknya tak boleh nak cakap Anaknya mengucap saru La ilaha saja Ha, ada Begitu Bapaknya tidak dipertikaikan. Keluarganya tidak dipertikaikan. Ada pula yang sebaliknya. Bapaknya mengucap syahadah separuh Anaknya baik. Pula macam itu. Inilah malik al-mulki. Marikal mulki ini benda yang perkara yang tidak boleh tak diaturkan. Ambil letak tidak tak boleh macam tu. Ya, satu kata yang keluar tulis oleh An-Nabulsi dalam tafsirnya. Dia ya, kata, "Kerana di Dimas ada berlaku seorang bapa baik yang yang eh uh, katanya untuk dibina masjid pada masa hidupnya, muwaqafkan. Tiba-tiba tak sempat dibina masjid dia mati, Anaknya datang, anak dia nafikan semua sekali. Harta-harta saya tiada masjid katanya. Harta kepunyaan saya, bapak saya punya. Tolak habis. Ini biasa berlaku. Begitulah. Kemudiannya pula berapa lama kemudian, 20 puluh tahun kemudian dia dapat anak. Anak dia pula membela. Anak dia kata, bapak bagikan tanah yang nenek, yang datuk saya, datuk saya wakaf untuk masjid itu pulangkan. Pulangkan katanya. Jika tidak saya takkan balik ke rumah ini, setakat ini saja hubungan saya dengan bapak. Katanya, Uh, taat saya kepada bapak kepada bapak katanya inilah dia katanya inilah dia katanya ayah berikan bapak berikan pulangkan pulangkan tanah ini sebagaimana yang datuk saya bukan bapak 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 kita mah datuk saya wasiatkan kepada bapak bapak dia mahu tak mahu paksa beri beri jugalah beri pulangkan semula hak masjid itu mengapa pasal anak dia nak lari ini dikira anak yang setia kepada bapak dia terhadap tidak bermakna derhaka, tidak boleh ditafsirkan kepada derhaka. Tapi apa ba anak bagaimana untuk berkhidmat kepada bapa? Betulkan perjalanan bapa itu, Betulkan halnya, cara hidupnya dan sebagainya. Kisah okay, berlaku begitu. Ini tafsiran tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi. Engkau keluarkan yang hidup daripada benda yang mati dan keluarkan yang mati daripada benda yang hidup. Boleh juga ditafsirkan, tafsirkan hidup ni manusia hidup. Manusia hidup, bayi hidup. Dikeluarkan daripada yang mati, ibu yang sudah mati. Pernah berlaku, ibunya dibedah, mak Ibunya sudah mati, anaknya masih hidup lagi. Itu biasa, ini manikal multi. Allah SWT yang mentadbirkan begitu. Ada juga yang sebaliknya, sebaliknya pun boleh jadi juga begitu. Boleh jadi. Yang dikeluarkan itu mati daripada ibu yang hidup dia juga begitu tapi tafsiran yang pertama kedua-dua ini malah kedua-dua ini boleh diterima dalam tafsiran bagi ayat ini sama ada benda-benda uh, yang yang disebutnya benda yang maknawi benda yang maknawi boleh dilihat dengan mata hati dan yang boleh dilihat dengan mata kepala Watarzukum antasha ujulai risab dan engkau juga ya Allah yang berusi kepada sesiapa yang kau hendak kita pasti risab boleh juga hasil daripada peredaran malam dan siang dan daripada Allah yang memiliki segala kerajaan segala kuasa dia boleh berusi tak pasti manusia hisap dia bagi gaji kita tinggi dia ambil pula cukai cukai pun di atas pula tak boleh dia bagi gaji tinggi dia bagi ambil internet tax pula. Ini cara dia. Dia buat jalan. Elok-elok. Kamu dia kena tax pula. Tak boleh nak bayar tol. Tak boleh bayar nanti ke malam mana pun bayar. Bertiga. Bertiga. Di dunia ini. Yang Tuhan tak ada tiga. Pagi. Terus hukuman tersyak. Dia bagi kepada orang. Dia tak apa Begitulah dia. Begitulah. Dua ayat ini. Seorang ulama tulis. Dia kata daripada Ibn Mas'ud. Bagaimana siapa baca dua ayat ini. Qulillahumma malikal mulki tu'til ta'am Pai kepada Nabi Ghairi Hisab Sambil dia baca lah dunia wal akhirah Wa rahimuhumma Anta tarhamna berahmatin tu Nini biha an rahmatin wal Ya Iqbi anni dayin Wa tawafani jihadan fi sabili Baca ayat ni Sambil sambung Tuhan maha pengasih di dunia dan akhirat Tuhan yang maha penyayang di dunia dan akhirat Ya Allah Ya Allah, lunaskan hutang aku dan matikan aku dalam perjuangan pada jalanmu. Ibn Mas'ud r.a. Bukan Mu'ad bin Jabal r.a. Pada satu hari lewat datang semua jemaat. Berjumpa dengan Nabi. Nabi kata, kata apa? lewat datang hari ini. Biasanya kamu datang awal. Dia kata, Rasulullah Yahudi tu duduk tunggu di pintu rumah. Minta, bayar, minta aku bayar hutang dia. Aku hutang dia. Tak boleh bayar. Dia kata. dia tak boleh pergi. Menjadikan aku lewat. Aku tak ada duit. Mu'ahu katanya. Mu'ahu kalau aku nak ajar kamu satu ayat. Satu doa kalau kamu baca. Hutang akan dilunaskan. Akan dibayarkan. Mahu sangat kata Mu'ahu. Mengapa tak mahu. Dah lama dah kata Yahudi ni duduk tahan tengah jalan. Hmm. Kamu baca ayat ni. Kulillahumma malikal musli sampai berairi hitam. Sambia tamah rahmanul dunia wa rahi wal akhirah wa rahimuhuma. Antatarhamuna berahmatin tu'nini ba'amun siwak. Iqdi'an nidayin. Iqdi bi anidain maknanya ya Allah lunakkan hutangku. Mu aku baca. Baca hari itu juga, hari itu juga tepat hutangnya. Ha ni pun ni pun nampaknya nampaknya apa nama ni terkejut sangat ni. Dia dia bacalah. Jangan duk kira lah kalau baca bayar juga hutang. Ha nak macam mana? Ha, macam mana tak pakai lain lah pula. Ha ini nak cakap sini doa dan ibadah.